Assalamualaikum, Oops, selamat malam Ya, yeah, selamat datang ke webinar saya seterusnya Apa khabar semua? Dah selamat uh, berbuka dan solat terawih uh, Semua boleh dengar ya Kalau ada apa-apa masalah uh, Boleh uh, komen di dalam chat room uh, di bawah video ni Uh, sebelum tu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang hadir uh, dan uh, mungkin akan ada ramai lagi yang masih belum balik dari Terawih Jadi uh, minta maaf lah kerana kita kena buat uh, program ni malam sebab ada beberapa beberapa perkara lah yang tidak dapat dielakkan. Kalau boleh saya nak buat uh, awal tetapi selalunya kita editor ni ataupun gallerys uh, akan bekerja di waktu malam. Jadi macam kita ada apa-apa uh, feel dia lain sikit lah malam. So, uh, ya. Yeah, uh, saya harap suara saya jelas. Kalau ada masalah, sila uh, uh, tulis di dalam. Oh, ada orang cakap uh, volume low. Sekejap, ya. Yeah, saya cuba. Okey, dengar suara saya sekarang. Kuat, ya. Yeah. Okey. Uh, kita ada... Uh, dengan saya kita ada beberapa tetamu istimewa, tapi mereka berada di dalam uh, chat room. Jadi kalau sekiranya kalau ada apa-apa soalan uh, yang saya tidak boleh berjawab, uh, kita ada bersama saya hari ini ialah Cik uh, Siti Ruana daripada Iso Global, iaitu ber, uh, Iso Global Asia Pacific yang berpekalan atau headquartersnya di Singapura. Uh, beliau akan berada di dalam chat room sekiranya ada apa-apa soalan tentang uh, color management dan juga uh, monitor yang saya akan uh, ketengahkan nanti dalam uh, sesi ini so uh, diharap kalau ada apa-apa soalan uh, sem semasa saya sedang menjalankan uh, uh, webinar ini boleh diletakkan uh, di dalam ruang komen di bawah video ini Okey, untuk uh, tidak melengahkan masa mari kita mulakan sesi So um, Ya pengurusan warna dalam pasca produksi uh, apakah sebenarnya yang kita uh, nak uh, katakan. Sebelum tu nama saya bagi yang tak kenal nama saya Isa Zali, Muhammad Isa. Saya adalah uh, penerbit pasca produksi di syarikat saya iaitu Kino Eye Pictures di page yang anda sedang nonton di dan saya juga adalah seorang master trainer dalam DaVinci Resolve Um, berbeza dengan master trainer dan juga trainer biasa ialah master trainer saya boleh train the trainer jadi sekiranya ada sesiapa yang ingin menjadi seorang pelatih bertauliah daripada Black Magic Design saya salah seorang daripada lima di Asia Tenggara yang boleh membuat uh, pelatihan ataupun uh, certified training untuk Black Magic Design di Asia dan uh, saya juga adalah EZO Affiliate. EZO adalah so, uh, sebuah syarikat berpekalan di Jepun. Yang mengeluarkan uh, salah satu professional monitor uh, Color Accurate Professional Monitor Yang digunakan dalam konten-konten kreatif Okay So Sebelum so itu saya ingin uh, Oops Video saya lari sikit Sekejap ya <laughs> Dia bila last minute dia ada je yang uh, Lari alignment Sekejap betul ya ada masalah teknikal okey oops perfection perfection okey so um pengurusan warna dalam pasca produksi so apakah sebenarnya yang kita ingin uh, ketengahkan so sebenarnya uh, pengurusan warna ni adalah uh, penghasilan warna yang konsisten dan tepat yang dirakam dari pelbagai alat alat perakam digital serta monitor komputer sama ada broadcast monitor, television ataupun projektor yang digunakan untuk lihat hasil rakaman itu tadi. Jadi ini adalah dua perkara utama iaitu konsisten dan tepat. Sekiranya kita tidak um, melakukannya uh, ataupun memberikan perhatian kepada konsisten dan uh, ketepatan warna, setiap kali kita akan ma mempunyai masalah untuk a uh, mengeluarkan warna yang sama seperti apa yang kita sunting ataupun kita warnakan di dalam uh, alat suntingan kita. Tak kira lah uh, alat suntingan mana pun tapi untuk saya, saya adalah uh, uh, trainer bertauliah iaitu untuk DaVinci Resolve, jadi saya akan tumpukan kepada DaVinci Resolve uh, untuk hari ini. Okay. So, kita, masa kita buat rakaman ataupun kita buat uh, penggambaran untuk konten kreatif kita kita ada pelbagai jenis kamera kita ada daripada sekecil-kecil kamera headphone ataupun kita ada drone kita ada DSLR dan juga kamera-kamera high end seperti Red, Arri, Blackmagic dan sebagainya. Kita mempunyai berlainan warna ataupun dipanggil sebagai color space untuk setiap kamera. Now, color space yang selalunya kita gunakan adalah untuk HD adalah REC 709 atau REC 709. Tapi ini saya akan kata, uh, explain lebih detail nanti dan apabila rakaman ini dialihkan ke dalam sesi suntingan uh, warna itu haruslah selari ataupun sama yang apa yang kita gunakan ketika kita buat rakaman yang pertama tadi. Sekiranya kita tidak buat demikian, warna yang kita akan keluarkan akan menjadi lari ataupun tidak sama dan kita akan mendapati apa yang kita warnakan di dalam editing tu terhad. Maknanya kita ada satu kawasan warna yang mungkin kita tak nampak di mana semasa rakaman warna ataupun uh, keterangan atau kegelapan atau white blacks tadi tu kita dapat lihat di dalam rakaman yang asal tetapi tidak dalam disuntingan sebab ada sebab-sebab tentu yang saya akan terangkan nanti. Dan kemudian ya, selepas sentingan kita akan export video tadi dan kita akan tayangkan dalam televisyen, dalam uh, telefon pintar kita dan juga di dalam panggung wayang sekiranya. Jadi, apa yang berlaku dalam ketiga-tiga fasa ini ialah mereka ketiga-tiganya mempunyai color space yang mungkin akan berubah sekiranya kalau kita tidak tahu apa yang kita buat. So ini telah menjadi banyak masalah. Pernah terjadi soalan seperti kenapa saya edit gambar dia color dia lain? Saya dah export, upload ke YouTube ataupun tayang ke televisyen warna dia jadi lain. Jadi this is something yang selalu berlaku dan uh, panjang pengalaman saya selama 20 tahun ni saya memang banyak kita punya uh, kita trial and error. Jadi kita banyak cuba apakah sebenarnya yang berlaku dan macam mana kita boleh solvekan atau Uh, selesaikan masalah ni yang paling paling rumit sebenarnya kalau kita lihat, tapi kalau kita faham dia tidaklah begitu rumit. okey jadi bagaimana pengurusan warna tu boleh membantu? okey pengurusan warna tu boleh membantu uh, sekiranya dia uh, boleh menghasilkan warna yang tepat. Okay, what? menghasilkan warna yang konsisten dan alat tontonan image tu alat tuntutan yang apa-apa yang kita nak lihat tu perlu dibuat profil iaitu dipanggil ICC Profile Kalau kita tengok setiap komputer, kita ada ICC profiling ni yang kita boleh tukar color profil tu. Dia mesti ada sebabnya kenapa kita boleh tukar. Dan cara untuk membuat uh, profil yang konsisten dan tepat ni kita kena harus gunakan secara software ataupun hardware. Okay, software tu boleh digunakan uh, di yang dibina di dalam komputer tu sendiri Ataupun sejenis hardware yang kita boleh gunakan untuk calibrate ataupun kita boleh uh, menentukan warna yang sebenarnya. So, ada a few ways ataupun cara yang kita boleh mendapatkan warna yang tepat dengan alat-alat ataupun hardware dan software ini. Okey, ini adalah spektrum warna iaitu dipanggil CIE-1931. Ini adalah spektrum warna yang uh, kita boleh lihat sebenarnya manusia kita ada satu spektrum warna yang kita boleh lihat uh, satu range warna ataupun a uh, uh, tona warna yang kita boleh lihat dan selalunya kalau kita letakkan di dalam ataupun kita rakam sebenarnya warna yang kita boleh lihat tu tidak dapat dirakam sepenuhnya oleh sensor sesuatu kamera contohnya so dan daripada itu apa yang kita rakam sebenarnya kita tidak dapat merangkumi semua warna yang manusia boleh lihat. Sebab bahan digital ni belum makin lama makin canggih, kita boleh ke arah warna yang apa manusia boleh lihat supaya kita dapat paparkan dalam uh, kita punya alat suntingan dan juga uh, dalam alat penayangan kita atau uh, apa pemameran kita iaitu sama ada televisyen, telefon bimbit, telefon pintar ataupun di dalam uh, panggung wayang. So secara basic kalau kita di dalam uh, dunia penyiara, penyiaran, televisyen semua dunia penyiaran televisyen kita sekarang berada di tahap HD okay? HD atau High Definition iaitu piksel dia adalah 1980 uh, 1920 kali 1080 okay? ataupun 1080 Now, warna HD sebenarnya lebih kecil daripada rangkuman warna yang kita sebenarnya boleh lihat. Jadi kalau kita lihat di uh, gambar raja saya ni uh, ini adalah uh, warna merah ni adalah berdasarkan warna HDTV tu yang telah di uh, di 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 di, -kan di dalam uh, warna HDTV. Nah, ini yang dipanggil sebagai color gamut. Okey, gamut G A M U T, color gamut ataupun gamut warna. Okey, tu gamut warna. Dan uh, untuk tayangan di panggung pula, Ataupun bila kita telah menghasilkan satu DCP, nah DCP adalah satu sejenis file dipanggil Digital Cinema Package di mana kita buat satu file dia seperti Quick Time Movie dan apa-apa uh, video MP4 yang boleh dimainkan hanya khas dan dihaskan untuk dimainkan dalam panggung uh, projektor di dalam panggung wayang kita ada sekarang ni. So DCP adalah sejenis, sejenis standard uh, deliverable di mana kita boleh menghasilkan. Warna yang lebih uh, lebih luas daripada berbanding dengan HD TV tadi. Jadi kawasan hijau ni adalah di mana uh, warna DCP atau dipanggil DCI P3 yang boleh menghasilkan warna lebih daripada apa televisyen tadi yang kita boleh paparkan. Dan kita sedang masuk ke era Ultra High Definition, Ultra HD, di mana uh, UHD ni adalah sama juga ada dipanggil sebagai 4K tetapi Ultra HD uh, adalah 3840 kali 2160 uh, dan warna Ultra HD pula adalah lebih luas daripada HD dan juga DCP. Nah, this, ini adalah apa yang disebagai, dipanggil sebagai gamut warna atau color gamut. Nah, color gamut ni penting untuk kita faham sebab kalau kita tidak menggunakan, kita faham ke apa tu kekurangan atau kelebihan dia kita mungkin akan dapat warna yang apa yang disebagai dipanggil sebagai uh, apa ni out of gamut. So contohnya saya ada HD HD project yang saya sedang edit atau warnakan. Tapi saya gunakan komputer monitor yang biasa je yang saya beli dengan komputer uh, yang yang siapa-siapa yang boleh beli okey this ada the common use ataupun yang selalu digunakan untuk kita di office bisa kata. Tetapi monitor komputer ni tidak dapat mengenengahkan warna-warna dalam HD. Nah kalau kita lihat warna putih tu, putih tu menunjukkan itu adalah rangkuman warna yang boleh dikeluarkan oleh monitor tersebut. Tetapi dalam HD kita telah kita ada menghadapi masalah. Ini yang dipanggil sebagai out of gamut. So warna yang tidak dapat disertakan di dalam atau dikeluarkan oleh monitor tu tadi itu telah menjadi hilang dalam information tu. So sama ada warna tu menjadi terlalu padat atau dia totally hilang ataupun dia jadi warna yang pelik. So sometimes kalau kita grade kita nampak eh kenapa warna dia jadi hijau daripada merah jadi hijau sebab sebenarnya tak ada hijau tu tapi apa yang berlaku ialah um, monitor tadi cuba Uh, crop ataupun dia dia terus dia terus apa diminishkan color tu dan kita tidak akan dapat lihat warna tersebut di dalam komputer monitor biasa. Okey. So warna sebenar yang telah hadakam tidak dapat dilihat dalam monitor yang terhad warnanya. So this is something a lot of people tak faham tentang definisi uh, color management sebab kalau kita tidak buat color management dengan betul kita tidak dapat melihat warna yang sebenarnya. Kita cuma nampak warna yang telah dihadkan oleh monitor itu tadi. Walaupun kita telah rakam dengan sebanyak information yang ada pada kamera, tapi monitor kita tidak dapat support warna yang kita hendak uh, sampaikan atau kita nak uh, keluarkan atau paparkan. So, kita kena balik pada basics lah uh, bagaimana kita melihat warna. Sebab this is important. Now. Warna, how do we see colour? Now, if you go to this Pantone website, how do we see colour? Sebenarnya warna uh, adalah uh, pantulan cahaya dan warna-warna lain akan diserap ke dalam objek tersebut. Jadi, this is something yang uh, kita selalu, kita dalam sains, kita ada belajar tentang pantulan cahaya. So, kalau misalkan kata objek tu merah, okay, contoh objek tu merah, kita dapat terjemahkan warna merah tu kerana mata dan otak manusia bersama menterjemahkan cahaya menjadi warna. Okey, reseptor cahaya di dalam mata kemudian menghantar mesej ke otak yang menghasilkan sensasi warna yang biasa kita lihat. Okey, Isaac Newton pernah berkata warna tu tak wujud pada objek. Sebaliknya, permukaan objek tu memantul beberapa warna dan menyerap warna yang lain kita hanya melihat warna yang dipantulkan. Maksud, sebenarnya cahaya tu ada semua warna yang ada tetapi pasal objek tu berwarna merah, hanya warna merah saja yang dipantulkan tetapi cahaya yang lainnya tetap uh, diserap oleh uh, objek tersebut. Jadi, this is cara definasi je. Selamat datang kepada kelas sains. Right? Uh, so, this is where in a nutshell ataupun secara ringkasnya, warna lain tu diserap dan warna yang pantul tu adalah pantulan cahaya daripada objek yang berwarna merah contohnya okey so berdasarkan kepada tu pantulan cahaya tadi ia adalah secara uh, secara realitinya tetapi kita manusia kita ada apa yang dipanggil sebagai perception a uh, uh, color perception so color perception ni adalah something yang kita a uh, kena faham sebab Ya, saya nak buka uh, Saya punya nota. Okay, kalau perception ni kita kena kena fahamkan supaya kita tidak confused dengan warna dalam reality dan juga warna yang kita uh, lihat sebenarnya. So, apakah dia persepsi warna? Okay, persepsi warna ialah pemprosesan mental isyarat kromatik. Okay, warna tadi dari mata ke visual cortex okay dalam kita punya uh, brain di mana ia diubah menjadi satu uh, representasi simbolik persepsi warna melibatkan banyak neuron dipengaruhi bukan saja oleh pengedaran gelombang warna daripada objek tetapi juga warna latar belakang dan kontras kecerahan kepada sempadan di sekelilingnya huh. saya rasa saya macam boleh jadi saintis Tetapi, mula-mula masa saya Cuba fahamkan. Kalau warna yang kita lihat tu adalah bukan warna merah tetapi ada campuran warna lain. Sebab kita kena fikirkan apa yang kita lihat sebenarnya warna tu asal wujudnya memang realiti ada. Tetapi ada warna lain, pembiasan warna lain. Okay, this is the uh, scientist, uh, science. Pembiasan warna lain telah membuat warna merah tadi menjadi warna yang kita nak lihat. Bukan warna yang sebenar. Okey, contohnya kita buat satu eksperimen di sini. Saya tak tahu kalau um, apa yang you all tahu, yang, apa yang sebenarnya kita lihat bukanlah warna yang nyata tadi. So, contoh dia simple saja. Kalau siapa pernah lihat uh, this diagram. Now, kita boleh nampak satu objek duduk di atas uh, checkerboard. Dan saya akan tanya soalan, uh, okey, kita ada satu objek ni yang duduk di dalam checkerboard. So, antara kawasan A dan kawasan B yang mana lebih gelap sebab kalau kita fikirkan secara logik kita tengok objek ni uh, objek ni ada shadow so lepas tu di kawasan A secara mata kasar kita nampak dia lebih gelap daripada kawasan B tetapi mata kita sebenarnya cuba proseskan di mana adanya shadow dan sebenarnya ada mana ada bayang dan kalau kita perhatikan betul-betul saya separatekan mata anda Kawasan A dan B sama saja dia punya tona. Sebenarnya the grey colour is the same. Okay, ini bukan magic. This is this is what human perception is. Okay, saya akan repeat lagi sekali. Tadi, okay, contoh. Okay, it's not magic. So, A dan B sebenarnya adalah tona yang sama. Tetapi brain kita tak dapat proses tu sebab kita ada benda-benda yang sekeliling yang mengganggu persepsi warna tadi. So, this is something um, interesting sebab Banyakkan kita ingat, oh itu merah. Tetapi kerana ada benda lain di sekelilingnya, merah tadi tidak jadi merah yang nyata. Ataupun in reality, red is not red anymore. Red is something else because of the environment. Okay. So, contoh seterusnya. Okay. Ada orang akan lihat uh, apa ni, salah satu daripada shape, uh, diamond shape ni, salah satu dia lebih terang daripada the other one pada realitinya memang uh, kita nampak oh sebelah kanan uh, lebih uh, cerah ataupun sebelah kiri lebih cerah kan tetapi bila kita buat uh, split uh, kita akan splitkan from the surrounding mereka adalah sama so this is where the perception of colours ataupun persepsi warna tu menjadi main peranan bila kita buat a uh, pewarnaan ataupun uh, management dalam colour sama juga This is a very good uh, image. Kalau kita lihat secara langsung, kita akan lihat bulatan di tengah ni kedua-duanya sama je warna dia. Oh, sorry. Kalau kita lihat sama, sama sekali, kita akan tengok satu lebih cerah, satu lebih gelap. Betul? Sebab warna sekeliling membiaskan warna kepada mata cortex kita, uh, visual cortex kita supaya kita nampak sebenarnya Warna bulat yang sebelah kiri lebih gelap daripada sebelah kanan. Walhalnya, oleh kerana kelilingnya terganggu, kita sebenarnya pun tertipu. Sebenarnya dia adalah sama. So, this is something that the human brain is playing tricks on you. So, this is something bila kita buat color grading, ramai keliru. Kenapa saya nampak lain kenapa lepas saya export? Kemungkinan ada sebab-sebab lah nanti yang saya akan explain. This is another good example take a look at these two image. Okay. Sekarang kita akan bercakap tentang color contrast. Now, di titik tengah tu ada dua objek kotak objek. Okay. Dan kalau kita lihat, oleh kerana ada pembiasan warna, macam di sebelah kiri, kita akan ada pembiasan warna merah di atas kotak uh, tengah tu. Dan di sebelah kanan kita ada pembiasan warna biru, kebiruan dalam kotak tengah juga. Tapi mata kita akan nampak kotak di sebelah kiri berwarna hijau dan kotak di sebelah kanan berwarna kuning. Betul? Saya tak tipu. Tetapi sebenar-benarnya kotak tengah tu kedua-duanya adalah sama warna hijau kelab. Okey. sekali. This is warna yang asal yang yang ada di depan mata kita dan kita kita cuba keluarkan warna-warna yang mengganggu kawasan aa, keliling mata kita tu dan kita lihat bahawa kawasan yang sebenar-benarnya adalah sama warna dia. Jadi pembiasan warna tadi mengganggu persepsi warna di mata kita. Again, another yang mana lebih gelap di kawasan tengah aa, kotak atas atau kotak bawah? Sama juga sebab ada pembiasan warna Mata kita juga akan tertipu dan sebenarnya mereka adalah sama. Tona uh, kelabu tu atau grey adalah sama seperti di atas dan di bawah tetapi oleh kerana ada benda-benda yang logikanya kepala kita tengah fikir oh sebenarnya di dalam gelap kawasan ni jadi dia nampak cerah, a uh, dia nampak gelap dan di atas nampak cerah dan sebagainya. Okey, saya nak buat satu demonstrasi. Saya nak awak semua lihat titik putih di tengah-tengah ni. Okay, fokus kepada titik di tengah-tengah ni selama 10 saat dan saya akan ubah to the next shot instantly. Okay, lepas 10 saat. Okay, kita tenung sama-sama untuk 10 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stand by. Okay. Perhatikan tadi ada perubahan tak mata kita apabila saya switch. Okay. Lagi sekali ya saya akan buat kita buat 10 kita akan buat uh, 5 saat saja. Okey, tu uh, perhatikan tenung warna putih tu 1 2 3 4 5. Saya akan tukar. Okey. Nampak tak mata kita cuba adjust ataupun ubah warna yang tadi before dan bila kita pergi ke shot ataupun gambar seterusnya mata kita cuba berubah dan bertukar dan ada pembiasan warna sebelum. Pembiasan warna merah tadi akan mengganggu imej sebelah kanan dan pembiasan warna hijau tadi akan mengganggu pembiasan sebelah kiri untuk sementara waktu. Walaupun dia beberapa saat. So bayangkan kalau kita sedang tengok di panggung dan kita fokus pada something dan tiba-tiba gambar tu diubah warna pembiasan tadi kalau misalkan kata the next shot ada perubahan warna yang drastik dia akan buat orang keliru eh apa yang aku nampak color tadi jadi color tu macam lain pelik sebab pembiasan warna tu mengganggu otak kita jadi kita tak dapat lihat warna yang sebenarnya so this is something to do with the color perception apa yang saya mentionkan tadi okay again another example so these are all good examples yang dalam sains dah telah buktikan dan uh, di mana ada Sesiapa boleh spot di mana ada warna kelabu di sini? Di mana dalam kotak-kotak cube, rubik macam ala rubik cube ni, dekat mana sebenarnya kedudukan warna kelabu? Sebenarnya, macam tak ada kan? Tapi kerana mata kita dah uh, terbias dengan warna biru di sebelah kiri dan pembiasan warna di sebelah kanan adalah kuning, kita tak nampak warna kelabu tu. Sebenarnya, warna kelabu tu ada. Dia wujud secara realiti. Dan dia berada di sini. Okay. It's an optical illusion. Ya, yeah, most of people akan cakap optical illusion. Tetapi this is what your brain is doing. Sebenarnya warna yang asal reality itu ada. Tetapi oleh kerana pembiasan warna lain, dia akan membuat warna itu menjadi warna yang kita, uh, the, the, the colour perception yang we see. So this is uh, things yang we have to take into consideration when we do our color grading. So, in a nutshell, okay, before we go into the further detail, bagi mereka-mereka yang mempunyai setup komputer di rumah, yang seriously nak go into color grading, okay, this is a bad example. Okay, color cat merah, dinding, uh, semerah-merahnya dengan lampu, lepas tu fokus kepada color grading. Now, Berdasarkan uh, uh, Eksperimen tadi Apa you rasa kalau you buat Kepada you punya color grading ke Atau punya video Apa yang akan berlaku kepada video you Pembiasan warna dinding tu Akan mengganggu penglihatan Sebab warna merah ni akan lebih merah Dan oleh kerana dia lebih merah Pembiasan warna tu akan menampakkan video kita Merah Lebih merah daripada biasa Okay So this is bad Okay Ni bukan contoh yang terbaik This is also bad Okay, don't ever have a blue wall yang biru sebiru-birunya. Okay, oh, ni lagi. Siapa ada di sini sila uh, kenalkan diri bilik macam mana, kala-kala macam ni. Tapi seriously, if you are doing just for gaming, doesn't matter. Tapi kalau you buat content, sesuatu content kreatif yang menjadikan warna critical atau warna tu menjadi critical, you do not have this kind of room. Okay, because this will occur the perception of color in your grading. That is why kebanyakan daripada uh, color grading room kita, kalau you pergi dekat serious color grading room, their walls are just eight, uh, eight, grey color. Okay? 18% grey is the tone. So this is grey, contoh. Another one, grey grey color. So you notice that dia dia tak, tidak ada poster di depan mata, dia tidak ada apa-apa yang mengganggu mata. Warna, especially ada warna yang mengganggu persepsi mata dia apabila dia membuat sesuatu Uh, sesi uh, pewarnaan atau grade warna untuk uh, content tadi. Okay. So the wall sebenarnya adalah dipanggil sebagai neutral grey ataupun 18% grey ataupun ada yang panggil middle grey. So kalau sesiapa nak cat bilik untuk buat color, serious colour grading room uh, this is your guide. This is the neutral grey you find. I think ada kedai-kedai cat yang ada uh, meluarkan range of colours. Uh, I think one of them is called middle grey. So those are the correct one. Uh, saya tak dapat bagi tahu yang the exact what this is uh, this is the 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 best i can give you right now Okay, so before i start uh, ada tak soalan apa-apa daripada yang daripada chat room kalau saya sebelum saya masuk ke uh, monitor professional let's see uh, saya chat room saya kalau ada ada sesiapa ada, ada soalan uh, boleh Masukkan soalan di dalam chat room uh, di bawah video ini. Sorry, saya tak dapat tengok semua skrin sekali. Kalau ada, uh, Cik Siti Rohana akan bantu saya untuk uh, menjawab soalan. Kalau ada, oh tak ada soalan. Okay. So far, ada siapa-siapa ada soalan, sila uh, type di bawah video ini. Okay, tak ada eh. So far, okay. Kita boleh sambung. Kalau ada nanti, saya akan uh, saya akan cuba jawab bila kita ada masa sebab kita betul-betul tight in time. So, saya akan uh, kenalkan uh, sebuah komputer monitor yang color accurate uh, iaitu Okey, Eizo okay. ni, dia uh, The... okay that's ezo yeah. okay Ezo ataupun uh, perkataan Jepun dia bermaksud dia uh, image ataupun video so uh, ezo itself is uh, a a great monitor yang if anyone can afford to get it and you're serious in color grading please do Because this is one of those best monitors that I have been working with Dan saya uh, menggunakan dia uh, dah 2 tahun Dan saya tidak pernah kecewa dengan warna yang dikeluarkan So um, Ezo, ni, EZO ni adalah khas untuk tugasan motion graphics dan uh, post production So mostly these are things yang uh, Sorry, sekejap ya Saya punya video freeze Hello test test. Okay, saya punya uh, video ada freeze sikit. So uh, please ignore ignore video saya sementara waktu. Okay. So um, masih boleh dengar eh? Saya minta maaf pada masalah teknikal sikit. Video saya tiba-tiba freeze. Okay, ada ada soalan. Uh, Sifu boleh tutup lampu bila color grade? Okay, uh, good question. Um, you actually memang boleh tutup lampu tetapi ada lagi satu cara untuk membuat uh, pembiasan warna di belakang monitor kita iaitu ada lampu cahaya tambahan ataupun uh, supaya mata kita tidak uh, tidak apa tu kata orang um, mengganggu atau terganggu dengan um, Ya saya akan cuba cari balik kamera saya sekejap ya sebentar saya cuba softkan kamera saya tegak offline pula Sekejap ya. Uh, give me a second. Maaf masalah teknikal. Saya pada benda last minute. Okay. Haha, -ha, I'm back. Okay, sorry. Because machine saya cuba membuat banyak benda sekali, jadi uh, selalu akan berlaku lah benda-benda macam ni. Harap minta maaf, saya buat one man show, jadi nak check semua ni susah. Okay, uh, soalan tadi, ya, yeah. ada boleh tutup lampu, tetapi kita kena ada lampu khas di belakang monitor kita, supaya dia lebih cerah. Saya akan cuba tunjukkan uh, apa tu, bila saya saya akan ada second camera ni nanti untuk tunjukkan uh, macam mana monitor saya uh, saya buat perbiasaan warna tu. Okay, so saya boleh teruskan. Okey, a uh, Izo adalah a uh, beras, berasal daripada Jepun. Okey, dia a uh, dia di berpengkalan atau beribu pejabat di Hakusan Japan ataupun Hakusan Jepun. Okey. So this is um, uh, a uh, the office okay the picture of the office Okey, ISO banyak digunakan dalam sektor, banyak sektor. Okey, maritime, uh, perniagaan, keselamatan, pengawasan, content kreatif, uh, health atau penjagaan kesihatan, dalam taman permainan, dalam trafik udara. Kawalan trafik udara, kalau you think, kalau you dapat masuk kawalan trafik udara, kebanyakan mereka menggunakan monitor ISO ni sebab of the color accuracy. But it's important to know the color code of uh, the flight Plan and dan sebagainya. So, this is something yang uh, even uh, the air traffic control akan guna supaya dia lebih tepat. Okay, dia adalah pengeluaran monitor ISO ataupun uh, image tadi. Okay, itulah perkataan Jepunnya. Adalah telah ditubuhkan tahun 1969. So, EZO mempunyai banyak pengalaman selama 50 tahun dalam pembuatan produk visual so 50 tahun pengalaman mereka dalam uh, produk mengeluarkan produk video ataupun uh, produk yang color accurate jadi tadi kita bercakap tentang gamut warna so ni adalah kenapa saya pilih untuk gunakan Ezo uh, ni sebab dia merangkumi semua gamut warna yang saya perlukan dalam konten kreatif saya so contohnya Uh, tadi kita dah nampak CIE color space ni. So dalam uh, monitor Eizo yang saya gunakan ni, dia ada semua color profile yang terbina di dalam monitor. Nah, bezanya dengan monitor lain ialah monitor Eizo ni dia mempunyai chip yang boleh menyimpan maklumat uh, color profile tadi di dalam monitor tu. Berbanding dengan monitor kalau kita gunakan monitor di komputer, di office ataupun di mana-mana lah yang sekarang you guna bila you gunakan graphic card dan awak buat profile tetapi awak ambil monitor tu dan bawa kepada monitor komputer lain awak kena buat profile tu sekali lagi tetapi tidak dengan EIZO. once you dah set kepada satu standard color you bawa monitor ni ke komputer lain dia warna tu akan melekat di dalam komputer tu dan tidak akan berubah sebab dia mempunyai memory chip dia sendiri untuk menyimpan warna-warna gamut tadi. So, dia ada sRGB. So sRGB ni digunakan untuk pembuatan website, atau maybe kalau company yang nak buat printing press, uh, nak buat majalah, uh, mostly dia doing for printing. Dan warna dia terhad, dia hampir sama kepada REC 709 iaitu warna HD. Tetapi dia berbeza. Cuma kebanyakan ramai yang cuba gunakan sRGB untuk profile, untuk buat REC 709, still okay tetapi dia is not a perfect rec 709 dan dia uh, pun punya gamma 2.2 berbanding dengan adobe rgb kalau you buat benda-benda uh, macam fotograf kalau uh, photographer dia akan buat uh, printing dalam fotografi dia dalam kertas dia nak make sure uh, julat warna ataupun the color scope color space uh, lebih luas sebab dia dia nak warna gambar dia keluar exactly apa yang dirakamkan dan uh, this is achievable. Uh, kalau you ada kom, apa printer seperti Epson dan Canon yang you boleh calibrate supaya monitor ni boleh perfectly at least 95 to 98% exact. Okay, dia yang tak exact tu sebab kadang-kadang ink tu dah lama sangat. Uh, kertas tu mungkin bukan kertas fotografi dan sebagainya tetapi I can tell you it is almost the 100% uh, and it can become 100% kalau you betul-betul ada uh, color management yang tepat So I know a lot of printing company yang betul-betul serius dalam color, color printing will use Adobe RGB color profile. Dan untuk HDTV dalam profile EZO ni dia ada dia punya red online color space dah fixed. So, that way, you tidak perlu buat uh, agak sama ada color R7-09 oh, ni sama tak dengan apa yang tak standard TV. Sebenarnya, dia dah sedap, telah di-calibrate di dalam factory supaya warna R7-09 oh, ni adalah standard yang digunakan di seluruh dunia. Okay? Dan dia adalah ruang warna yang kita selalu biasa guna untuk video. Sekarang, zaman sekarang ni, sama ada kita gunakan untuk web, video this are the video yang color space dalam web adalah REC709 dan 2 uh, dan direka untuk 100 candela uh, per square meter so this is considered 100 nits now nits ni adalah keterangan sesuatu monitor now sesiapa kalau baru tahu uh, ada apa uh, komputer ataupun monitor yang boleh pergi 1000 nits uh, those are the higher end monitor untuk buat HDR which saya akan explain dan untuk penyiaran TV kita gunakan gamma 2.4. Tapi beza dengan tadi kalau kita gunakan sRGB, gamma dia adalah 2.2. Which is dia akan lagi lebih terang. Dan kita bila dah terang kita nak cuba gelapkan, masuk ke TV, dia jadi lagi gelap. So this is something why we have to stick to the original rec 709 sebab gamma dia adalah berbeza. Berbanding dengan DCI-P3 ataupun untuk sinema, kita akan gunakan DCI-P3 color space sebab dia adalah lebih wide uh, untuk uh, video dan hanya professional reference monitors sahaja boleh paparkan DCI-P3 color space sebab dia mempunyai special uh, screen yang boleh mengenengahkan trillion of colors supaya you boleh nampak semua kala-kala yang akan bakal keluar di dalam panggung wayang dan berbeza dengan Rec. online dia lebih luas okay. dan gamma dia adalah lebih gelap kerana kita kena perhatikan kalau kita dalam panggung wayang kita akan sebab pantulan cahaya itu cerah gamma ataupun keterangan dia dia terpaksa gelapkan dalam 0.2% supaya you boleh keluarkan warna-warna yang lebih jelas dan tidak mengganggu mata dan sekarang kita ke dalam era Ultra HD ataupun 4K, di mana warna dia adalah uh, apa tu lebih luas daripada video biasa. Kalau kita nampak dia almost cover the the whole entire spectrum of human uh, perception ataupun apa yang kita boleh lihat. Okay, so this is uh, the Rec 2020 color space yang kita ada. Di dalam EZO monitor, sudah ada REC 2020 untuk kita sedia guna. Okay. Dan juga, for HDR iaitu REC 2100. Now, HDR compare dengan uh, 2020, dia lebih uh, high dynamic range. Dia ada lebih banyak dynamic range di antara tona warna dan gamma digunakan adalah special gamma yang dipanggil PQ ataupun perceptual quantization ataupun HLG hybrid log gamma. Nah, benda-benda ni is very technical kalau saya nak explain pun nanti you all akan tidur. Tetapi you all kena fahamkan Color-color profile ni harus ada pada monitor anda sekiranya anda ingin membuat HDR. Contoh satu hari ada projek yang nak perlukan HDR. Tapi monitor anda gunakan yang di office cuma 8 bit monitor dan cuma ada sRGB. Adakah anda boleh membuat HDR content? Jawapannya tidak sebab warna itu tidak akan dipaparkan yang yang telah dirakam secara uh, wide latitude. So, kita kena pilih ruang warna yang tepat untuk setiap kerja. Kiranya -kira kita tak pilih warna yang tepat, apa yang keluar di dalam uh, projek kita nanti tidak dapat exactly apa yang kita perlukan. So, this is a range of the colours that you can see in the triangle yang nampak apa di mana kawasan warna dan kalau kita nampak Rec 2020 cover lebih banyak color spectrum di dalam warna yang kita boleh lihat dan uh, ataupun warna yang hendak dipaparkan di dalam uh, skrin yang kita gunakan untuk tayangan tu. Okay. So apakah tu HDR? So since kita dah bercakap tentang HDR. Now HDR is high dynamic range. Okay contohnya dalam actual scene ataupun babak yang kita rakam kalau kita lihat dekat di dalam uh, apa pokok-pokok tu contohnya dalam keterangan cahaya matahari kita dapat 10000 candela maknanya dia punya measurement untuk uh, white or the bright area so tapi dalam bila kita tengok the actual recording tu di dalam monitor kita yang biasa saja kita cuma nampak 100 candela dan sama ada kita kita terpaksa gelapkan yang terang atau terangkan yang gelap so kita tidak boleh dapat kedua-duanya secara uh, rata so imej terang boleh menjadi terlalu terang imej yang gelap boleh menjadi sangat gelap dan perinciannya dapat dilihat dalam kedua-dua so you can either choose one or the other so sama ada you can hilang yang gelap atau you hilang yang terang dan tidak ada kedua-dua you tidak boleh sebab monitor anda hanya support uh, 100 candela bermakna kalau you rakam you ada 10,000 punya brightness candela tu you tak dapat tengok lihat untuk uh, semua 10,000 uh, range tadi so apa yang dimaksudkan kepada candela tu so this is why, why important to have uh, the understanding of how the response of every monitor yang boleh keluarkan warna uh, tersebut so contohnya uh, dalam dalam the monitor itself, kita boleh set dalam profile tu Kalau saya akan tunjukkan uh, Sekejap ya, saya akan cuba tengok kalau kamera saya aktif di sini sekarang Okay So, if you can see dalam uh, This is the dynamic range of all the uh, Sorry, this is the color profile yang ada di dalam uh, monitor Ezo Okay Dan kalau saya Sekejap ya, saya akan cuba tunjuk Okay, let me see if I can maybe book cam. Okay, saya ada second camera saya aktif sekarang. So this is a, this is an ISO monitor di depan saya. Okay, saya akan tunjukkan kalau saya tekan color profile. Okay, saya saya ada color dan kita boleh lihat this is all the colors yang available in this uh, ISO 319. So ada BT, BT709, DCI, uh, Adobe RGB dan sebagainya. So uh, then this is the brightness at 100 candela. Okay. So this is uh, exactly yang saya baru explain tadi. Okay. Sorry, saya saya juga jadi cameraman sekaligus. Okay. So um, so that is technically on the monitor. Ada dah semua ni. Kita semua pilih. Apakah profil warna yang kita nak uh, buat atau edit dalam kita punya content. So kalau kita nak buat untuk television, choose Red 709. Kalau nak buat untuk panggung, choose DCI. Then color space kita dah ready untuk terima warna yang hendak dimasukkan di dalam editing sistem kita. So, apakah matlamat pengurusan warna dalam pasca produksi sebenarnya? Apa semua ni? Kita sebenarnya nak nak capai apa? Kita sebenarnya untuk mencapai satu standard. Okay, grading is to set a standard for the final product yang kita nak buat. So, grading untuk mencapai suatu standard. So, this is important sebab kita make sure yang apa yang kita rakam dan kita sunting dan kita tayang warnanya akan selari daripada awal hingga akhir uh, penyuntingan kita. Jadi, uh, it is actually just setting the standard. So, kalau TV standard is REC like 709 Daripada awal sunting sampai habis kita kena make sure the whole workflow is right but right 709 dan seterusnya. Okay, so this becomes very very technical. Daripada seawal kita ada kamera kita kena tahu jika kamera ni ada full color profile right 709. Kalau ada di mana macam mana kita nak lihat dan sebagainya. Kalau di suntingan pula macam mana sama juga. So this have to be really take into consideration. Okey, warna dalam bits. Okey, kita selalu cakap pasal warna. Okey, tetapi dalam komputer ia di diselenggarakan secara bit. Okey. Apa maksud saya? Okey, kita fahamkan. Kalau kita ada satu bit processor. Okey, one bit processor ni tak tahu zaman first computer pun uh, started with 6 bit tak silap. So, bila kita on off, okey, on kita putih, off kita hitam. So kalau satu bit processor, kita akan kita akan cuma dapat uh, satu tona warna. So kalau kita dapat 16 bit, kita ada 16 switch. Okay, so bayangkan itulah yang dinamakan bit depth. Okay, bit depth kita selalu dengarkan Bit depth, bit depth apa tu? Saya pernah selalu tanya. Cik Zali, bit depth apa? Saya tak faham. Okay, ni cara mudah nak faham. Bayangkan ada satu bit, maknanya satu on and off switch. Okay, So, contoh dia, kalau kita ada satu bit, kita boleh on, off, kita dapat black, white. Okay? On, white, off, black. So, kalau kita ada dua bit, dua kali dua. On, off, lepas tu ada on, off, on satu lagi, on. So, dia akan dapat dia punya gradation. So, dia dapat empat tone. So, benda ni akan start jadi banyak. So, kalau 3 bit, 2 x 2 x 3 ataupun 2 2 kuasa uh, 3 iaitu 8. Kalau kita ada 8 bit, which is a lot of computers are uh, 8 bit. Okay. Dia ada 2 di kuasa uh, 8 iaitu 256 ton. Dan kita kalau ada 10 bit, kita akan dapat 1024 ton. So, bit depth memainkan peranan kepada warna yang boleh dipaparkan di dalam skrin kita semua. So, the lower the bit depth, the lesser the tones. So, 8 bit, 256 tone. Now, this is where kalau kita perhatikan tone 8 bit, dia bertetak-tetak. Kita tak dapat nampak gradual change daripada black to white. Walhal dalam 10 bit, kita boleh nampak the smooth gradation. So, Itulah dia bit depth. Bit depth secara amnya, this is what bit depth is. Okay, saya dulu nak faham bit depth pun macam baca buku pun saya tak faham. sekarang harap-harap you all faham apa tu bit depth. Okay, so ni contoh. So 8 bit, kalau you punya monitor is 8 bit saja. Daripada merah ke merah, you akan nampak dia akan bertangga. Nah, this is called uh, bending. Okay, B-A-N-D-I-N. Bukan main group band eh. <laughs> bending. So, bending ni, yang akan menampakkan gradation color kita berketak-ketak. Um, this is why when we grade on 8 bit kita tidak akan dapat apa rupa nampak macam dalam 10 bit. So bila dalam 10 bit, this is where kita akan nampak color tu smooth dalam kita punya uh, ini. Okay, saya ada question uh, untuk warna dinding putih boleh ke? Okay, I'll come back to you, uh, Alif and Fandi. Does this apply to normal editing tak untuk background warna dinding. Sorry baru dapat komen. Ya um, actually berdasarkan color dinding tadi saya dah cakap uh, kita dah tengok eksperimen tadi kan. Kalau mata kita ada gangguan warna daripada luar yang kita tengah fokus. Warna tadi boleh me mengganggu retina mata kita. Kerana gangguan pada retina mata tu dia jadikan kita punya visual tu nampak lain, lain daripada apa yang sepatutnya. So technically, kalau putih boleh tetapi kalau dia terlalu bright kita punya gambar jadi mata retina mata you tahu kan kalau bright mata kita tutup so sebenarnya kita akan nampak benda tu lagi gelap dan uh, so that is why they don't have direct light saya akan tunjuk contoh macam mana saya set up uh, saya punya backlight untuk monitors Okay, okay. so this is another sample 8 bit and 10 bit dan this is the tonal of what azo can produce. Okay. So, kalau compare dengan 8 bit, kita cuma dapat total of tones 256. Kalau warna kita boleh kalikan dia, kita akan dapat 16 juta warna. Tetapi kalau di dalam uh, 10 bit, kita boleh dapat 1.7 billion colors. Okay. But in azo, kita dapat 278 trilion sebab di EZO dia dalam ada chip ASIC chip now ASIC chip ni is a special chip uh, yang dibuat oleh EZO sendiri yang boleh mengeluarkan 16 bit now uh, ASIC is a short form application specific integrated circuit huh. Oh, sahur. Okay. Application Specific Integrated Circuit. 16 bit dia bermakna dia mempunyai lebih warna daripada apa 10 bit boleh paparkan so bila kita ada warna yang lebih banyak, banyak benda lah kita boleh buat dan komputer biasa saja kalau kita gunakan kita hanya terhad kepada 16 juta warna okay, tak tidak lebih daripada itu so here is the other one dalam uh, kalibrasi uh, warna Now, macam mana kita sahkan uh, kalibrasi warna? Saya akan buat uh, tunjukkan uh, satu contoh dalam saya punya uh, still image. Okay, saya akan switch kepada Okay, this is uh, this is my assistant, Cik Adadi. Uh, dia sedang pegang uh, uh, color checker chart yang ada di tangan saya ni untuk uh, sampel. So, saya akan gunakan ni sebagai contoh sebab saya nak tunjukkan apa yang berlaku kepada video image. Now, you all tahu yang video image ada red, green, blue channel. Okay. So, saya akan turn off red channel. Okay, that's red channel off. Green channel off. Dan blue channel off. So, misalkan kata saya akan buat apa-apa perubahan pada warna. Kita sebenarnya kita akan ubah the brightness kepada warna tersebut. So, contohnya saya akan ubah brightness dan contrast pada channel merah. Nah, perhatikan saya akan terangkan channel merah saja ataupun saya gelapkan channel merah, saya akan dapat warna yang lain. Okay. Ini kalau monitor saya dah calibrate. Tapi, kalau misal kata saya bawa masuk dan monitor saya ni jenis, lah, komputer biasa, monitor-monitor uh, yang kita nampak, dan kita bawa masuk, this is the first thing you see. You akan start claim, oh, DP ni tak tahu shoot lah, tak tahu white balance dan sebagainya. Okay, pernah terjadi. Okay, this is contoh. Bayangkan anda membuat, memulakan buat warna grading tu. Bila warna monitor anda sekarang ni, keadaan dia macam ni. Ni bawa masuk je terus jadi macam ni. Dan you sibuk tukar brightness and contrast untuk membetulkan. Betul? Okay, everybody cubalah nak betul, betul. Okay lah, ni nampak betul. Then you export. When you export, the color monitor profile you, akan turn off. This is what you export. Okay, faham kan? So this is why it's important to ta tahu yang komputer you monitor kena calibrate. Kalau dia tak calibrate, this is what will happen. Kalau let's say originally, okay, this is what normal lah. Ah, uh, komputer you tak calibrate. Dan you buat masuk uh, video tu, you dah tengok, uish, color dia merah lah. Okay lah, aku, aku buang lah merah dia sikit. Nak betulkan kan? You adjust lah. Then maybe, maybe dekat green pun oklah okay aku nak betul nak you cuba usaha ni nak usaha cuba usaha dengan sebaik-baiknya untuk dapatkan warna yang asal okeylah saya happy then you export padahal this is on your monitor then you export the monitor color profile is not included then bila orang lain playback inilah rupa dia this is what is actually happening a lot of people banyak yang tak tahu yang about color calibration ni adalah penting dalam uh, uh, apa ni dalam the workflow kita punya color management. So this is why calibration is important. Okay, the contoh yang terbaik sekali gunakan Steep image. Uh, you dah tahu dah nampak nampak the result before you masuk you dah pergi adjust padahal yang monitor dah salah tapi you pergi cuba juga adjust you tidak akan dapat warna yang betul sebab bila orang lain tengok warna tu tak ada sebab warna tu adanya di dalam monitor you so pengesahan warna macam mana boleh dibuat so Eizo mempunyai alat kalibrasi yang terbina dalam, built-in. Okey. Now, bagi mereka yang tidak ada monitor Eizo, dia terpaksa gunakan hardware seperti ini, which is this is a X uh X-Rite display profile. Okey, uh, rupa dia macam ni. Okey, this is a this is a actually a kamera yang ada lens yang kita boleh letakkan kepada monitor dan kita boleh calibrate Cuma benda-benda ni kos dia tinggi. Uh, tak silap saya, this is about 1000, 1500, tak tahu lah harga sekarang. But those are the things you need to make sure that the monitor are calibrated every 200 hours at least. Atau 3 bulan sekali. Okay, atau sebulan sekali. Sebab apa yang dia buat, uh, ialah dia cuba check color space yang sepatutnya anda ada Okay, color tone dalam space tadi, gamma, brightness, white point dan black point. Oleh kerana dia terbina di dalam, okay, uh, saya, oh ada live demo. Okay, saya akan tunjuk live demo ni. Sebentar uh, ya. Okay, saya akan cuba tunjuk. Okay, so, kalau kita perhatikan di bawah monitor saya ni, uh, dia tersembunyi, okay, dia malu sekejap. Okay, saya akan cuba. Saya dah calibrate, tetapi untuk demonstrasi ni, apabila saya punya calibration dah akan lari lagi so okey nampak dia akan saya akan tulis self calibration okey dan saya akan tekan okey okey dan dia akan execute now di dalam sini dia akan tuliskan date date yang saya dah calibrate uh, 11 hari bulan lepas uh, dah buat next calibration maknanya dia dah ready untuk calibrate uh, lagi beberapa minggu lagi, lagi dua minggu dia akan start calibrate. So this is something yang uh, what will happen if I will play back. Hopefully, I can show you but I takut my screen if anything happen. Uh, huh, <tahuakal> tawakal je. Eh? Okay, saya akan cuba execute. Okay, dia akan, uh, saya akan cancel lah tapi saya akan tunjukkan apa yang berlaku dekat, dekat screen. Okay. Okay, nampak tak dia keluar masuk tu. So saya cancel lah sebab saya tak nampak screen. Bila dia dah tutup tu, screen saya hilang. So technically uh, this is why uh, the screen the calibrator dia dah built in to the to the monitor and saya tak perlu risau untuk bila nak calibrate monitor saya setiap kali 200 jam sampai dia akan uh, buatkan uh, calibration tu untuk saya okay so this is uh, and it also has its own software dia ada software dia yang bekerjasama dengan monitor ni dan dia akan buat the calibration automatically. Jadi okay, dia tidak uh, setiap 200 jam dia akan buat calibration tersebut dan ia akan membetulkan internally the system supaya dia dapat calibratekan warna yang asal sebelum kita mula kerja. So kalau kita nak buat Rec. 709, dia calibrate Rec. 709, permanently dia akan ada dan dia tidak akan ubah apa-apa warna. That is the screen you are looking at. Itulah warna dia. Dan kita boleh buat apa-apa sahaja sebab warna asal dah betul. So this is why this is important to use hardware and software supaya dia dapat lebih banyak tona warna yang betul sebelum kita mulakan tugas-tugas color grading. Okay. So tadi saya dah mention pasal color space yang diperlukan untuk TV dan sebagainya. Okay. The this for, these are the default setting dan dia akan kalibrasi kendiri. self calibration macam mana saya dapat word tu pun saya tak tahu. Setiap 200 jam benda tu akan keluar calibrate dan screen akan jadi gelap, dia akan keluar warna biru, hijau, kun, uh, hijau merah dan hitam dan putih and then dia masuk balik. Dia tak sampai uh, 5 minit dan dia dah ready to calibrate. Benda ni automatic. Saya dah tak payah nak buat manual macam dulu kalau saya pakai benda ni. Saya pernah pernah ni nak kena jaga uh, buat rekod oh uh, dah 200 jam pakai kita kena calibrate ataupun setiap projek saya kena calibrate lagi dia makan masa tetapi dengan Ezo ni saya terus kerja macam biasa je because dia dia ada robot yang membantu saya. So ada assistant lah, dia assistant yang membetulkan warna untuk saya. Dan um, dia ada kabel-kabel seperti display port, USB C dan juga HDMI kabel uh, kepada monitor dan dia USB 3 tu digunakan untuk calibrate dengan software yang uh, color management tadi. Of course kena ada power cable lah. Okey, ni ini dia punya ni bukan nak ni nak bukan hard sell. Saya bukan tugas saya untuk menjual tetapi oleh kerana saya pun pengguna tegak Ezo dan saya juga affiliate. So, saya dah compare juga dengan monitor-monitor yang serius uh, broadcast seperti Sony, Flanders. Uh, kalau kita compare harga dia jauh lebih murah daripada these brands. Uh, dia ada 5 tahun jaminan. Tiada auto brightness limiter. This is something yang Televisyen biasa kita beli LED semua, dia mesti ada ABL ni. ABL ni bila ada something yang terlalu terang, dia akan gelapkan. So, dalam EZO dia tidak ada ABL. This is most important. A lot of cheaper monitors, dia ada ABL tu tersembunyi. Sometimes you can masuk ke factory setting to turn off. Tapi selalunya I can say, most of them ada that auto brightness punya. Sebab dia nak savekan your, apa tu, uh, your, your monitor punya performance for long, long term. Okay, ketekalan color brightness le brightness dia konsisten. Dia tidak ada pertukaran apa color di sebelah corner dan sebagainya. Now, untuk model ni CG146 ni diiktiraf oleh Dolby dan juga Netflix. Okey CG14 146 ni saya belum uh, ada lagi. Saya menggunakan model yang lagi berbawah sikit Nanti saya tunjukkan uh, the difference. Tetapi uh, yang penting dia menggunakan monitor monitor ni. Okey. Jap saya minum dulu. Yang penting ya, you bila gunakan monitor ni, kita tak boleh direct connect gunakan the dis apa the the, the, the G, apa GPU card. Sebab GPU card tu adalah menggunakan computers color profile. Kita harus menggunakan I/O box seperti the Blackmagic Mini Monitor, uh, the Ultra Studio Mini Monitor supaya color yang kita kita paparkan tu adalah melalui hardware dan dia akan calibrate secara uh, detail the full 10 bit uh, processing akan keluar. So saya menggunakan yang ini, uh, Ultra Studio 4K. So sama kita akan keluarkan melalui this and then barulah masuk melalui Thunderbolt kepada Mac kita supaya uh, kita boleh export keluar dan tengok the reference monitor dalam kita punya Ezo Sebab kalau you go direct, you akan mengganggu color profile komputer tu sendiri. So this is why it has to be independent and has to go through an I.O. box. Then barulah dia perfectly accurate. Kalau kita main cocok keluar TV macam tu je pun, sebenarnya kita tak dapat accuracy yang betul. Kita kena go through a hardware so that dia faham kala-kala yang sebenarnya. Now we talk about uniformity. Uniformity adalah uh, uniform. Warna-warna yang uniform antara gelap dan terang. Dan Ezo memang terkenal dengan uniform colour. So kalau daripada gelap ke terang kita nampak dia uniform dia tidak tiba-tiba gelap, tiba-tiba dia terang. So those are the kind of things you get dengan monitor-monitor yang uh, murah. Okay. Dan it's true black. Jaminan kontras dia adalah mempunyai hitam yang nyata ataupun the true blacks. So the true blacks, this is a bit technical tetapi fahamkan satu je. Kalau kita gunakan office monitor, kita ada 256 tones. So black kita antara gelap dan terang, kita ada staggered. Maknanya daripada terang dengan gelap dia ada staggered, dia ada line kan. Bayangkan 16 bit untuk dapatkan black ke kelabu je, uh, black saja, dia punya tonal dia dekat bawah tu sebelah kiri tu baru sikit. Padahal perubahan dia sikit saja, tetapi dia punya detail dia masih ada di bawah peringkat blacks lagi. Dia belum lagi cerah. So this is why warna gelap ni memerlukan kenaikan yang lebih terperinci supaya pembiasan warna lain tidak mengganggu hitam tadi. So dia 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 very detail lah in terms of that. That's the ISO chip dalam the monitor. That is uh, the ASIC uh, mod, uh, the ASIC chip. So uh, it's called there's a there's a black retardation film ni uh, pada monitor yang mengekalkan warna gelap tu menjadi uh, consistent. So dia tidak ada macam kalau kita black kita terlalu uh, cerah kita akan nampak dia white wash tetapi dia akan dia punya black is very flat dan contrast ratio dia adalah 1500 kepada 1 uh, kepada semua model-model CG dan true blacks tidak ada di office-office komputer -office yang ada yang ada dekat office tu semua tak ada true black dia just black dia tetap ada cahaya di dalamnya kalau di true black ni dia susah sikit kita nak replicate untuk monitor-monitor yang murah. So, secara ringkas, um, one of the things is that uh, during during the uh, process of doing calibration, okay, kita kena fahamkan yang kita sebenarnya uh, mencari konsistensi dan juga ketepatan warna. Dan melalui EZO punya ASIC chip, dia adalah otak komputer tu. Dia mengenai otak dia sendiri. So komputer biasa dia tak ada dia tak aku catat. Memang dia tak ada otak tetapi dia tak ada chip processor yang menyimpan data tu dalam monitor tu dan dia tidak menyimpan warna-warna yang ada dalam kesemua monitor-monitor lain. So oleh kerana chip tadi dia memainkan peranan penting dalam menyimpan warna uh, tona kita yang kita perlukan. Dan sensor dia adalah terbina dalam built-in dan dia tidak akan dia akan mengelak warna tu berubah. Ingat, monitor kita akan berubah warna setiap 3 bulan, 6 bulan sebenarnya kalau dah 3 tahun, harapan warna monitor tu tak akan sama. So, kalau you tidak pernah calibrate monitor untuk dah 3 tahun, harapannya maknanya selama ni you cuba find your color yang dapat you tak akan dapat. So, uh, setiap 200 jam uh, calibration calibrator ni akan keluar dan dia buat uh, calibration. Uh, dia ada software dia iaitu ah uh, color management software dia menetapkan warna yang standard warna yang betul yang anda perlukan untuk kerja-kerja content kreatif uniform screen okay, warna tu yang kita lihat semua memang uniform tidak ada ketekat uh, apa ketak ataupun tangga uh, warna uh, true black important about true black orang selalu tanya kenapa nak kena ada true black sebenarnya bila kita buat When we work with raw, kalau kita tak ada true black, kita tak boleh nampak the noise yang betul-betul ada dalam rakaman. Mungkin DP tershoot low light. Okay? Mungkin dia shoot low light. Tapi kalau kita gunakan monitor biasa, kita akan nampak noise kita lebih teruk sebab dia tidak dapat simpan black data. Dia akan nampak, eh kenapa noisy? Sebenarnya gambar dia tak noise. Yang monitor tak boleh, dia dah nampakkan segala benda tetapi the true black sebenarnya kena ada untuk kedapkan apa yang sepatutnya hitam. So sebenarnya kita akan nampak cuma bintik-bintik noise yang sikit. Dan itu bila kita grade, kita cuma ubah black dia sikit saja. Tapi oleh kerana kalau kita tak ada monitor yang betul-betul ada true black, kita akan dapat noise tu lebih banyak dan kita akan but gelap kan? Gambar tu akan jadi crush dan hitam tu tidak akan ada detail lagi. So this is something a lot people uh, tak, tak faham kenapa kena ada true black. So true black is actually nak lihat noise yang wujud supaya kita boleh betulkan dia dengan jelas dan jaminan dia memang 5 tahun dibuat di Jepun dan bertahan lebih lama so technically this is the uh, iso products there's a range kalau you pergi ke iso global ataupun kalau ada nak pertanyaan apa-apa Cik Siti Rohana from our Asia Pacific manager or please ask her in English because uh, uh, dia Malay dia tak begitu power <laughs> Okay, so you can ask uh, answer you any question about regarding the ISO monitors But uh, these are the range. Okay, if you nampak perkataan CG di depan tu bermaksud these are the creative uh, content users. The CS kebanyakan uh, gunakan untuk benda-benda uh, yang lain macam uh, apa tu, uh, air, apa maritime, apa tu air traffic controller dan sebagainya. But you can see online and compare the best one. But these are the only four models yang disarankan untuk pasca produksi dan penyiaran. Okay. The CG247X, CG279X, CG319X yang saya ada, yang sekarang di depan tadi saya tunjuk. Dan CG3146 adalah the ultimate. Okay, dia the dream, the dream monitor a lot of calories uh, content creator mahukan. This is called the reference monitor. Kalau you nak tahu, di Malaysia kita dah ada 3146. Okay, nanti saya akan dengar, tunjukkan di mana. So, rahsia dia di mana. Okay, so this is basically my model. 3CG319X uh, saya share ni sebab bukan pasal saya nak jual monitor ni tapi you have to understand it could be any other monitor tetapi when I choose Ezo Ezo has a lot of things ada virus warranty ada support great support uh, get people like uh, Siti Ruana to help me uh, kalau ada masalah apa-apa saya akan just tanya dia and then she will help me uh, directly with the engineers working directly with the Japanese engineer untuk solve problems dan sebagainya tapi we get a uh, a good quality out of the best monitors we can find uh, compared to every other monitors out there yang almost the same uh, dengan the same uh, quality kita akan dapat dan lifespan dia okey lifespan saya tak pernah nampak tu lifespan tu 10 years maknanya dia macam jaminan dia bukan jaminan lah you can tahan at least after the 5 years warranty you have another 5 more years before dia maybe start ada problem because you know computers hardware Or not last forever Apa-apa uh, barang kita guna handphone pun dalam setahun dua tahun pun akan obsolete Tapi kita kekuatan dia ialah Berapa banyak you boleh gunakan uh, Dengan lebih uh, berkesan So A lot of companies uh, In the world Okay these are some of the companies if you can see Okay you can see them. Tengoklah nama nama-nama company yang gunakan Ezo These are, these are provided by Ezo uh, To me thank you to Siti, are uh, providing all the companies in Hollywood, in Japan, Magical Japan is using 20th Century Fox, okay, Walt Disney is using, of course, uh, Industrial Light Magic, Warner Brothers, okay, Technicolor, Image and Sound, it's all over the world, okay, Lucasfilm is using them. So these are their client, clients yang menggunakan EZO. So kalau misalkan kata saya nak jadi betul-betul serius, then I have to actually work with a serious monitors. Okay, so these are some of the companies yang menggunakan Ezo dalam dia uh, set up. Okay, so this is why I think uh, we have to. Uh, I believe this is the one of the best around and yep, pretty much it. So. So sasaran pengguna adalah post production house, motion graphic art, house, animation, media company, filmmaker, colorist, artist, editor. So this is the monitor yang memang ditargetkan untuk kegunaan kita. Okay, kita content creator, uh, animation, this is the best option that. So, tapi you all akan tanya, okay lah Cik Zali, I know the harga, bukanlah murah kan. Tapi kat mana saya boleh gunakan dan rasa. Well, to tell you frankly this is the surprise element okay uh, before that besides myself this is uh, oh sorry. before that kita saya kena masuk balik something uh, important so October 2020 okay tahun lepas Aizo telah memenangi engineering excellence untuk uh, HPA uh, award now HPA award ni uh, adalah apa Hollywood professionals uh, association award okay So, they were given to ISO 3146, which is the highest end. Okay, and then recently, uh, okay, it's the first true HDR reference monitor in the world with built-in calibrator. They are the only one dalam dunia yang ada built-in calibrator dan dia dah menang Hollywood Award. Baru-baru ni, February, uh, dua bulan lepas, mereka menang scientific And technical award the Academy of Motion Picture, which is the Oscar for that scientist, uh, scientific. Uh, so they won scientific award for Academy of Motion Picture and Arts and Science. So tanya lah kepada Ezo sebab actually this is the things yang siapa yang menentukan bagus atau kalau tidak Hollywood sendiri. So if Hollywood actually recognise benda ni, then uh, kita pun patutnya gunakan apa yang mereka gunakan supaya kita dapat uh, deliver quality colors yang similar to what they can deliver. Okay, so this is my setup. The current in front of me right now. Okay, this is my uh, that's my ISO 319. This is my personal setup yang tadi saya tunjuk tadi. Uh, it's a it has a ultra HD, uh, HDR tapi dia cuma boleh pergi 300 nits. Maknanya tiga kali lagi bright daripada apa anda ada di depan anda sekarang. Okey, bagi mereka yang ingin merasakan the higher end which is the 3146 akan datang insya-Allah hujung sebelum hujung tahun Pinas Post yang telah saya set up di sana ada model that I mentioned tadi yang menang that award they would have at least four monitors untuk kegunaan freelancers menyewa. Kalau misal kata you ada projek-projek yang perlukan color accuracy and you cannot afford CG3146, you nak rasakan macam mana gunakan professional monitor di Finas Post akan ada empat biji monitor ni. Satu di color, color grading suite. This is the color grading suite uh, dengan DaVinci Resolve dan you boleh grade up to 1000 nits which is the highest and brightest uh, monitor for broadcast currently. So this is something yang kalau you say you want to try it out, Pinas Post will launch uh, maybe before end of the year. Uh, Dia orang masih dalam renovation, but this color grading room dah sedia ada. Uh, cuma rental rates belum di announce, but technically that's pretty much uh, what you have to know. So Sorry kalau terlepas masa 15 minit tapi kalau ada soalan apa-apa Ah uh, we have Siti Rohana from Azo Asia Pacific Singapore, a uh, copy and graphic territory manager, it's online, she's on the chat room. Dan juga Brian Lim, a uh, dari Belcot Solution which is the Malaysia reseller untuk Azo. So kalau misalnya kata nak tanya pasal harga, availability, you can always ask him or add him uh, on Facebook. Ah uh, he will be willing to assist you or even Siti uh, and I will try to check my question and answer while we are at it. Yes, Siti just mentioned. Uh, thank you, Siti, for answering. Okay, Ian. Apakah perbezaan needs dan contrast ratio? Ada screen yang capai 1 juta macam iPad Pro baru. Ada tak cara ekonomi ukur, -ukur needs uh, dalam mobile apps? Ha, ah, ukur needs. Eh. Actually, the, the the needs value are factory settings. So, uh, currently, the only way to ukur needs is I can tell you, sebenarnya kalau you try to turn on Uh, uh, 1000 nits okay. yang 3146 tu kalau you turn on 1000 nits mata you tak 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 biasa dengan keterangan tetapi your eyes will start to adjust dia sebenarnya kita macam kita tengok dekat matahari terang okay. matahari tu sebenarnya apa yang kita lihat is about 10,000 nits apa yang kita lihat di matahari yang cerah sebenarnya 10,000 nits tetapi monitor tu 1,000 pun kadang-kadang you rasa terlalu terang supaya mata you dah biasa dengan kegelapan tiba-tiba ada satu cahaya terang memang mata you akan jadi uh, lambat nak pick up tapi after a while your brain dah start to think and then this 10,000 uh, 1,000 nits dia jadi macam macam you tengok window keluar dekat tingkap you dia tengok gambar di luar so it's a bit difficult for me there's no there's no real measurement tetapi di dalam factory kalau dia mention 1,000 nits tu memang dah certified lah 1,000 nits so there's no way for me to calibrate over to tiny 1000 or 100 it comes as a package uh, when you buy okay the kenapa color grading room background color like uh, one uh, background color okay this is a good example I will show you uh, I will switch to my uh, webcam okay now this is my eyes okay now if you look behind my monitor okay this is uh, one of my uh, preview monitor okay now This is uh, a a this is a white pure white uh LED light yang help me to see now currently my light is off okay my light is off so ni ada lampu untuk my face lah But right now if let's say i want to view this monitor the light behind tidak akan uh, mengganggu saya punya a uh, preview so this is why uh, this bias lighting pun dia bukan sembarang LED Oh, by the way, we are also the reseller for this bias lighting. Kalau you all nak order, you can always call me personally, but I'm not going to talk about selling that. But LED tu pun mesti ada the pure white, which is the 6500 Kelvin pure white. Dia bukan yellow, dia bukan biru, dia pure white. So, wall you kalau grey, dia akan jadi grey saja. Dia tidak akan jadi warna lain. So, avoid using other backlight yang bukan pure white. Sebab, ingat tadi, pembiasan warna tu akan mengganggu. Kalau Kuning kita pakai lampu kuning di belakang bila kita grade kuning tu akan video kita akan jadi lebih kuning daripada asal sebab mata kita telah uh, men menerima cahaya kuning dari luar. So this is the perception of color dari lain kita tengok apa benda putih tu eh kenapa kuning sebenarnya tak kuning. Warna kuning lampu tu mengganggu nak mata you menjadi dia kuning. Dan juga color profile kita salah. So dia ada banyak banyak apa apa uh, dia panggil uh, benda-benda uh, yang kita kena ambil tahu supaya warna kita tidak uh, di apa terganggu. So uh, sementara saya ada masa lagi saya akan tunjuk di dalam DaVinci Resolve uh, di mana um, ni gambar sama lah tadi. Di mana saya akan gunakan uh, apa yang saya gunakan ialah color checker. Now color checker chart extract ni dia ada dua version. Dia ada khas untuk video. So yang ni untuk video dia akan tulis video. Dan these are all sensitive to light. So kalau kita kita ambil gambar ni setiap uh, lighting setup. Now this are black magic raw. Okay. This are black magic raw. So kalau saya bawa masuk di dalam uh, di dalam uh, resolve dan saya akan nampak the raw image. But how do I know my white is white? Kalau saya tidak ada apa-apa white yang betulkan. So bila saya rakam dengan uh, the color checker. Okay, this is how easy to neutralize apa-apa ada dalam gambar itu. Kita. kita nak balance kan. So dalam DaVinci uh, Resolve kita ada color match. So color match ni kita boleh gunakan the same color checker passport yang saya tunjuk ni. Okay. Dia ada, ada range of color checker. So saya boleh tunjuk color checker passport video. Dan saya akan turn on the color checker chart. Dan saya akan align. Okay. The chart yang Audah dipegang tu. Supaya sekarang ni. Dia akan recognize The box Of all the colour yang sepatutnya wujud dalam My colour space Okay Saya akan buat secara Laju Benda ni rumit sebab dia Kecil Dan kalau kita dapat close up dia lagi senang lah Okay make sure kotak-kotak tu jatuh di dalam warna yang asal So warna yang di bawah ni kalau kita perhatikan This colour Here And the colour in the one yang sudah dipegang tu sama So now Here Saya akan choose Source gamma So source gamma ni kalau saya pakai black magic film okay, kamera tu saya kena tahu black magic dan target gamma so target gamma ni rec 709 so saya nak buat untuk television dan saya ada let's say saya punya temperature masa saya rakam saya nak 5006 okay, saya akan type 5600 which is daylight dan saya akan klik match okay, perhatikan boom all this have now been neutralized dan Resolve tahu yang warna kad tadi dah match kepada semua CIA, CIE REC 709 Dan this is the pertukaran warna yang berlaku So now after this, whatever I do for the next node Saya cuma nak terang atau gelapkan My colors are all neutralized So saya boleh gelap, terangkan Dan you can see all my white balance semua betul sebab Saya ada cat yang betul Yang digunakan So this is why if you don't have a proper balance monitor, you cannot get REC709 and now siapa yang saya nampak di Resolve dan apa saya nampak di ISO saya adalah perfect sebab both are calibrated dan this is before calibrated and this is after I calibrated dalam Resolve so this is why the the color checker chart tak ramai orang practice um, gunakan color checker and it's not it's quite expensive benda ni uh, kalau you search uh, color checker video So you have your black, grey, white You have your color uh, Then you tidak boleh sentuh dengan tangan sebab minyak akan meng menghalang dia untuk bertahan lama Sebab benda ni tidak boleh dikena cahaya selama-lama Bila kita dah gunakan, kita kena tutup Dan tidak uh, boleh digunakan Dan di belakang ada focus chart Untuk check focus dan juga white balance Kalau nak pakai white balance, this is the pure white balance Okay, so these are the tools that usually we use on set So that bila kita bawa masuk ke post we manage the color from set. Kita dah tahu kita ada all these tools untuk membantu kita memudahkan kerja-kerja mendapatkan warna yang tepat. Okay, so this is something not many people practice. We, they, they even have a version for still. Okay, this is for still cameras. We have two version. Okay, one is the video version and one is the uh, still. So if you are doing stills, you ada color lain dan this one tak sama dengan apa yang resolve. Kalau you pakai ni, resolve tak dapat match. But this are good for kalau siapa-siapa yang buat fotografi nak guna apa matching kat dalam Photoshop, this is the one for still image. But technically color management is that you want to get a standard of uh, whatever video you want to achieve. So saya cuma dapat tunjuk sikit lah tapi because saya tak nak ambil masa sangat uh, harap kalau ada soalan-soalan lain yang saya boleh jawab sekejap saya tengok ya. Okay so Fendi uh, dapat jawab soalan anda kalau pasal background color tu sebaik-baiknya memang kita akan dapatkan grey dan putih dan bukan warna-warna lain so this is something yang kita kena faham lah uh, cuba supaya tidak ada pembiasan warna yang mengganggu mata kita masa kita buat uh, colour grading ataupun kita buat editing kita tak ada kita tak ada gangguan warna lain so um, ada soalan apa-apa Sek uh, sekali lagi kalau misal kata ada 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 uh, ada soalan, you can email to Siti Rohana Aizu APEC ataupun uh, Cik Brian Lim I think Brian pun ada di dalam chat room uh, General Manager Bellcode Solutions untuk Malaysia support dan mereka boleh membantu anda untuk lebih lebih lanjut tentang Aizu Monitor ni. Jadi saya rasa itu saja saya tak nak ambil makan masa lama sebab yelah hari ini pun hari Jumaat jadi saya harap uh, saya telah mendapat, sampaikan sedikit uh, actually kalau kita nak cover color management ni banyak lagi kita belum sentuh dalam macam mana kita nak buat dalam resolve tapi saya mulakan dengan monitor dulu sebab ramai di antara kita content creator tidak ambil endah tentang calibrating monitor dia orang just set oh okey ni color eh asal merah sangat okey turun kamera tetapi kenapa you turun kamera sebab adakah yang you nampak tu betul merah atau bukan biasan warna merah daripada dinding you okey so this are the kind of things yang ramai orang tak tahu dan keliru so saya rasa saya harap Uh, webinar saya ni dapatlah membelikan sedikit, serba sedikit tentang penjelasan color management okey secara am. Uh, um. dan saya harap kalau ada apa-apa lagi soalan yang ditajar lepas ni ke, nak whatsapp saya ke yang ada, uh, silakan uh, I think some, Siti uh, is helping me out to answer some questions uh, yes, ada lagi, yeah basically I was referring to gambar yang untuk Fina's post background dia light up warna kuning. Oh, ya yeah, okey, di itu sebab kita on lampu kuning tadi yang ya yeah, siapa siapa yang perasan tadi tu. Itu itu gambar lampu ni semua gambar lama. Actually studio tu dia orang dia orang undergoing renovation. So lampu tu sebenarnya tak boleh on. Saya on tu saja je nak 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 nampak dia gempak. Sebenarnya dia ada satu button off semua lampu dan dia just whatever monitor yang di depan saja ada. Ah, uh, this was This was uh, a mistake back then masa dia orang build this dia orang tak nampak that uh, problem but now you can able to turn off all the lights except the downlights yang warna putih uh, I think they are still under renovation saya masih dah, dah mention pasal all the lights yang sepatut ada harus ditukar kepada white uh, pure white light so yes thank you Fendi bukanlah, this is just gambar saja so <laughs> jangan jangan keliru pasal tu Okay, uh, ada question lagi. Kalau guna auto white balance dia pick warna putih image tu based on profile monitor. Yes. So, technically, so if I were to use this white balance, uh, take white balance on uh, this card. Okay, if your profile monitor is not perfect, then you click white balance, cakap kenapa kuning? Then you start cakap, eh salah ni uh, white balance dia ataupun lighting dia salah. Sebenarnya, your monitor tu tak calibrate so you might get yellow but whereas the computer knows that this is white but the problem is when it detects this is yellow dia akan betulkan warna tu jadi white and then the whole thing goes berserk so this is sometimes I feel uh, with I, I saya dah pernah lalui benda tu zaman-zaman bila saya je, sebelum jadi Resolve uh, resort trainer saya was Apple trainer Apple dulu ada satu software called Apple Color saya so was a trainer for Apple Color for maybe 5 years saya struggle juga kenapa ada satu time monitor saya tak dapat apa yang saya dapat so right I realise the profile color monitor different from every system dan kalau you bawa satu monitor you dah calibrate the same monitor you bawa kepada komputer lain sebenarnya calibration tu tak sama you kena calibrate again for that graphic card tapi kalau saya ada iZone ni saya boleh bawa the calibrated monitor to another machine plug it in, the Rec. 709 stays Rec. 709. Dia tidak akan ubah, tak kena mengena dengan color profile monitor you sebab dia ada built-in chip yang dah ada Rec. 709. So, this is something yang I feel uh, ramai orang tak tahu ataupun tak ambil indah. Okay. Okay, what is the advisable duration for color grading? Okay, Cik Dian Fitri tanya. The the best option to actually stay on uh, color grading ni kalau kita duduk lama sangat, mata kita pun penat. So, one of the things is color management, again eh, perception of color. You stare at the screen lama, lama-lama mata you akan sakit. Mungkin you tengok color warm, sangat lama warm. Lama-lama mata you jadi, brain you dah stick to the warmness. Then, rasa you terasa macam warm tu dah tak warm. So, is it advisable at least every two hours, I would not even last two hours. At least one hour. Every one hour, take 15 minutes break. Okay, where do you go for your break? Out of the room. Pergi tengok pokok warna hijau. Pergi tengok kehijauan. Because you want to neutralize your eyes. When you neutralize your eyes, you come back. You perhatikan yellow warm tadi. Dah jadi lain dah. either is too warm or not warm. Tapi this is something about, again, about perception. Mata kita dah terlalu penat. Mata kita dah terlampak color-color yang tak sepatutnya ada. So this is also advisable about why uh some monitors are very bright dan pen, pen, uh, penatkan mata tetapi bila saya gunakan ezo ni saya stay lama saya tak sedar yang saya dah 2 jam tetapi mata saya tidak penat sebab dia dia ada uniform dia punya warna tu dia macam poster macam kita tengok sekeping kertas poster yang bergerak dia tidak ada macam cahaya yang menyakitkan mata compared to monitor-monitor yang saya pernah ada so again it plays a role uh, what monitor are you using dan how bright dan kalau misal kata you set your monitor to 100 nits which is the brightest then you can stand jauh dan the distance pula main peranan how far you you uh, can you afford to see uh, again this is subjective saya dulu boleh bertahan depan komputer 6 jam straight tapi sekarang umur dah tak boleh membenarkan saya duduk 6 jam di depan so every one hour saya akan break 15 minutes and then come back rest my eyes come back and then Things will start to uh, reset your eyes and then come back again. Okay, what is the color, basic color gamut and color space? Color gamut is the color space. Okay, you have a color space. The color space is the color space you have needed. Let's say Rec Seven Hundred Nine. You have a color space. Now, the gamut is the the range. That means this is the gamut is the what is the limit of the color space for Rec Seven Hundred Nine. So once you go out of that space. that is you going out of gamut. That means the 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 maximum red or the maximum green or the maximum blue that Rec. 709 cannot represent itu yang dipanggil out of gamut. You cannot say they don't call it out of color space. The word the term gamut is you're out of the color space. So the word the term is called out of gamut. So gamut adalah kawasan warna for that standard profile. So Rec. 709 that's your space. Then once you go out, It's called out of gamut. So, gamut is the the boundary of the color space. Okay, So, that is the baser. Um, I might miss on the monitor. Alternatives line Ezo. Oh, um, alternative line is, tadi transmission the transmission. Oh, uh, alternative, actually, other alternative line is actually if you are using other monitors, you have to buy your own calibrator to make sure it, it's calibrated for that monitor. if you are doing rectavo 9 so that is another cost on top dan sebagainya so if i were to i've done this few times in my life but now since that the izo ni dah calibration is just um saya tinggalkan aje dan dia akan buat kerja sendiri so this is one of the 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 cool thing about izo okay what's advisable distance between coloris and the screen when grading a uh, good point the screen and monitor for grading is actually what do you want Uh of course you don't want to go too near and too far as long as you are reach, within reachable distance and your eye line is not looking down or looking too high so it's like eye line so and I can actually see a, a circumference of the screen within my field of view so misal kata kalau saya duduk sekarang ni depan monitor saya it's like sitting in a cinema at maybe the middle seat or middle row so if I go closer maybe I'm now somewhere in the front row Or if I go slightly further, maybe I'm somewhere in the back row. So this is if color nak refer to cinema. color television, your screen size is basically your, your TV screen size. So how far would you want to watch your TV? Usually do you go very close or do you go very far? That's why color saya buat color correction. After Saya say Saya can step back and play back and watch from a different distance. Because maybe the distance of me closing ataupun dekat dengan screen memberikan cahaya terang dan mata saya menjadi air um, retina saya kecil so jadi gelap tapi bila saya extend belakang mata saya start buka dan cahaya tu lagi kurang dan saya akan nampak lebih jelas uh, compare dengan saya lagi lebih dekat so again aperture if you know about aperture, uh, lens aperture the brighter the, the the brighter the light the the smaller the aperture so that's what happen to your eyes So bila ada benda bright mata you tutup. Cuba tutup. So and that's why your eyes bila dia buka the action of that buka tutup is why makes you penat. Okay? The iris open close is makes you tired. And that's why you have to take the break and then come back. Alright? Soalan lagi. Kalau ada monitor 2K, 4K dan ada DCI-P3 or Rexel, is it okay to guna? Yes. Kalau Okay, uh, one of the things that choosing monitors uh, yang ada DCI, you have to see the delta E. Delta ni, delta E ni is a, a specification dalam monitor. Okay, it has to be less than 2 delta E to be perfect. If I'm not mistaken, right? Uh, CT, correct me if I'm wrong. And uh, EZO has lower than 2 delta E, which is uh, the almost perfect uh, apa ni, the, the ratio. Uh, of uh, Contrast before DCI-P3 atau rec 709 So, Delta E ni is actually macam a calculation whereby When they compare the dark and bright area Dia punya calculation must be lower than a certain value So, if I'm not mistaken Okay, maybe Siti can help If any monitor that is lower than 2 Delta E Maknanya dia is all, all accurate Okay, kalau dia lagi rendah, lagi bagus kalau ada 1 delta E pun lagi bagus. So if I'm not mistaken, uh, Ezo is all below 2 delta E. Okay. Yes. Siti says yes. Correct, Zali. I I cannot remember everything Siti So, I hope I got it right. Ni ulang kaji ni satu malam. So, um, yeah. And Ezo has the perfect delta E. So, this is why kalau, Pandi, kalau you pilih monitor, let's say even though if it's not Ezo. Those are the things that you can find check for the delta E of that monitor. Kalau dia tak ada delta E, don't get that monitor because delta E is the specification of standard. It's like a worldwide standard that is calibrated in the factory yang menentukan sama ada warna hitam tu putih tu meet the requirement of uh, a standard. So the delta E, the delta E, uh, delta simbol dia adalah triangle. Kalau kalau you search lah delta E, D-E-L-T-A dash E, -L -T -A -E tapi dia ada simbol macam triangle lepas tu ada dua. So that delta is your your secret code. Kalau you nak pilih monitor, find the one with less than 2. Kalau dia ada delta 5, don't take. Atau higher, don't take. So uh, just sometimes it's a selling point aja. So okay. Um, any last questions? I think I've gone past half an hour. Ingat buat satu jam. So dah jadi 1 and a half hour. Um, I think I hope I saya dah roughly get give you an idea. Uh, it's not all. again, color management is not just talking. Sebenarnya kalau kita buat baru kita tahu. Hopefully one day I am looking into advanced color color grading classes which we are trying to find. Uh, it's it's going to be a paid class. Tapi color management will be part of the full uh, the full advanced color grading class. Uh, then you will learn more after when you do it yourself and understand. Okay. So yes, Fendi, ada few monitor ada stated delta E. Yep, that's your keyword lah, delta E. So, and on behalf, I think that's about it lah. I don't take much of time. First of all, thank you, you guys for staying up so late uh, for this. I know editors likes to say stay up late. That's one the reason why saya buat benda ni malam. So, kita semua kan hantu malam, kita buat malam saja. So, um, also big thank you to Siti Rohana from Ezo Asia Pacific willing to Uh, provide me all this information tetapi saya dengan kerja keras translate dalam BM dan saya paksa faham secara betul-betul terperinci dan memudahkan you all faham sebenarnya apa sebenarnya kepentingan color management ni sebab ramai yang tak faham dan tak ambil tahu sebab dengan oh monitor tu dah macam tu macam tu lah color dia it's not it's it's you have to find the standard of what you nak cuba sampaikan atau paparkan then you set the standard So, you set the standard at the end, then you, the whole entire pipeline of uh, your production will look similar from start to finish. So, tidak ada lagi lah terjadi, saya dah export video, tapi kenapa jadi kuning bila upload? Ataupun saya dah export, klien cakap gambar dia biru. But, you don't realize your monitor wasn't profile correctly ataupun calibrated. So, thank you very much guys and thank you to Siti Rohana and to Brian Lim, you are still here. Uh, please uh, contact them if you guys have any Any further questions on um, uh, further questions on uh, Izo and okay, so that's Citi's, Citi's email and Brian's email, okay. So, arigato So, thank you very much, everybody. Uh, stay safe and selamat berpuasa to all the Muslims, uh, friends and viewers. Uh, see you again next time and take care. Assalamualaikum. Good night. Bye bye.